sama-sama dengan yang bermakna uh, al-fadil Ustaz uh, Muhammad Uzair dari uh, Tadarus Center uh, insya Allah akan memimpin kita bagi uh, kuliah itadabur pada hari ini untuk sesi jam 11 pagi. Jadi uh, saya setiasa saya mohon kepada peserta yang hadir untuk uh, untuk menuliskan nama di ruangan chat ya. Uh, untuk saya ambil kehadiran. Uh, tuliskan saja nama uh, insya-Allah kita akan ambil uh, ambil uh, kehadiranlah. Uh, jadi untuk tidak melengahkan masa lagi, saya dengan ini mempersilakan yang berbahagia Fadhil Ustaz Muhammad Uzair uh, untuk uh, meneruskan kuliah kita pada hari ini. Silakan, Ustaz uh, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Rabbi shahli sadri wa yasilli amri Wa ahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli Rabbi zidna ilma wa zukna fahma amma ba' dan selamanya kita merafakkan setinggi kesyukuran kita Kehadap Allah subhanahu wa ta'ala Kerana dengan limpah kurnianya pada pagi yang berbahagia ini Mungkin uh, sebahagian daripada kita terpaksa bercuti uh, disebabkan, bukan bercuti lah, kata kerja daripada rumah kan. Uh, ini uh, kita sambung MCO 3.0 ni. Dan uh, kita doakan mudah-mudahan uh, semua dalam uh, maya ini, uh, dewan maya ini berada dalam kesihatan yang baik. Pertamanya saya berterima kasih kepada uh, Tim Tafakur Fiddin Masjid dan Kerana uh, sudi menjemput uh, saya untuk uh, berkongsi dengan Tuan-tuan uh, dan puan Saya rasa lah Ini yani perasaan saya Yang ramai di dalam ini mungkin Umur-umur uh, itu uh, setaraf dengan ibu ayah saya mungkin lah Mungkin ada yang muda sikit, mungkin pangkat abang ataupun kakak lah insyaAllah. Jadi terima kasih sekali lagi kepada Masjid Asana dan juga yang menghubungi saya Tuan Wali dan insyaAllah saya akan cuba berkongsi dengan tuan-tuan dan perempuan tentang Tadabur. Baik, sebelum itu ingin saya perkenalkan diri saya terlebih dahulu kerana ini mungkin kali pertama kita bersuara saya Muhammad Uzay bin Izham Muhammad Uzay bin Izham asalnya daripada Sungai Petani Kedah kan ni orang, orang utara lah saya tinggal di Session 7 Bangi tak jauh lagi anak karya juga lah daripada Masjid Asanah ni saya bekerja di Kolej Teknologi Darul Naim Kuala Lumpur KTDKL di Bangi Central Dekat dengan masjid asanah ha, So memang selalulah juga Kadang-kadang waktu rehat tu kita uh, Apa nama? Solat di masjid asanah kan Solat jumaat dan sebagainya uh, Dan uh, saya uh, Dahulunya Dahulunya uh, Bekas Ataupun lepasan Graduan Universiti Yarmouk Jordan uh, Pada tahun 2014 Itu uh, jizah sajana Dan sekarang ni menyambung pelajaran di Haa uh, UKM dalam bidang Al-Quran dan Hadis Dan saya juga uh, tadi sebutkan bahawa seorang syarah di Kolej Teknologi Darun Naim uh, Dalam masa yang sama saya terlibatlah uh, dengan uh, beberapa akademi Antaranya Tadabur Center dan juga Akademi Tadabur Malaysia uh, Untuk membentangkan siri-siri Tadabur ini insyaAllah jadi insyaAllah sepanjang uh, kelas kita ni kita akan uh, bertaruf lagi lah insyaAllah. Uh, dan juga kita akan uh, bersuai kenai uh, pada lain masa insyaAllah. Baik, tuan-tuan dan perempuan yang dirahmati Allah SWT sekalian. Uh, jadi kalau uh, ada tak jelas ke, ada apa-apa gangguan, uh, boleh uh, tulis di ruang chat supaya saya ambil perhatian uh, terhadap komen tuan-tuan dan perempuan. Jadi konsep kelas kita ni, Tadabur ni, adalah uh, kita akan terdabur uh, ayat-ayat al-Quran dan juga kalau tuan-tuan dan puan-puan ada apa-apa uh, persoalan kalau nak tanya boleh uh, message di dalam ruang chat itu ataupun kalau rasa tak puas kan nak nak sampaikan kan, boleh uh, apa ni tekan butang option kan, tekan butang option ada dalam apa nak ataupun reaction ni kan, angkat tangan Ha, macam duduk dalam dewan mana lah. ha, dan insyaallah kita akan bagi peluanglah untuk uh, bertanyakan soalan baik insyaallah. Jadi untuk tadabur uh, kita pada hari ini ha, yang mana ini adalah uh, siri yang pertama ha, siri yang pertama ha, yang saya difahamkan ini sesi kedua maknanya ada sesi yang pertama sebelum ni ini sesi kedua dan saya dua diberikan peluang sebanyak dua kali sebulan lah, ha, dua minggu sekali. Jadi saya uh, berfikir uh, untuk uh, berkongsikan dengan tuan-tuan dan puan-puan secara bersiri berkaitan dengan tadabbur surah Yasin. Uh, saya yakin mungkin ada sebahagian daripada tuan-tuan dan puan-puan yang pernah mendengar tentang surah Yasin. Mungkin ada daripada Asatizah yang datang juga ke Masjid Hasanah sebelum ini Menceritakan tentang Surah Yasin Tetapi ayat-ayat Al-Quran ini sentiasa ada dia punya angle dia Kata Syekh Muhammad Abdullah Duras Yang ini dia sebutkan bahawa Al-Quran ini ibarat permata Yang ini bila kita melihat permata ni mahalnya permata tu bila dia ada sudut angle cahaya dia tu ha, semakin banyak dia punya sudut tu semakin mahal. Ha, jadi al-Quran ini bila kita melihat dari pelbagai sudut ha, dari banyak perspektif ha, kita akan menjumpai banyak ilmu-ilmu yang kita boleh gali, yang kita boleh garap dan kita boleh ambil ha, sebagai bekalan ha, untuk kita amalkan di dalam kehidupan kita ni insya-Allah. Baik, untuk itu pada hari ini permulaan sebagai permulaannya ingin saya berkongsikan tentang mukadimah terlebih dahulu surah yasin yang ini insyaallah kita ada dalam lebih kurang satu jam setengah ni saya kongsikan tentang uh, mukadimah surah yasin baik saya ada sediakan sedikit uh, slide lah yang mungkin sama-sama boleh tuan-tuan uh, dan puan-puan lihat membantu kepada kelas tadabbur kita ni insyaallah baik okay. boleh ke nampak tak boleh nampak ya. Baik. Jadi uh, bismillahirrahmanirrahim kita mulakan uh, siri tadabbur surah yasin siri pertama. Ini insya-Allah uh, jika uh, dipanjangkan umur insya-Allah saya akan teruskan siri tadabbur surah yasin ini sebanyak sekurang-kurangnya 8 siri lah kan sekurang-kurangnya 8 siri. Baik. Untuk hari ini kita akan bincang terlebih dahulu tentang mukadimah. Baik, kenapa yang pertama saya tujuan saya memilih surah yasin kerana saya yakin surah yasin ini adalah surah yang sangat dekat kan pada hati saya sendiri dan juga tuan-tuan dan puan-puan kita semua kan, sebagai masyarakat Melayu dan juga nusantara yang ini dekat sangat dengan surah yasin kita baca kadang-kadang pada hari Jumaat Khamis malam Jumaat kan, mungkin di masjid Asanah, kadang-kadang ada bacaan yasin kadang-kadang ada kuliah kan dan juga surah yasin ini sering dibaca pada pelbagai keadaan mungkin sebelum ni kalau ada sebahagian tuan-tuan perempuan yang nak pergi haji kita baca surah yasin walaupun mungkin tahun ni dan tahun lepas tidak ada rezeki mungkin saya doakan kepada mungkin yang dah sampai kata apa waktu sepatutnya dijadualkan untuk pergi haji tak dapat Ya, jadi mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala mudahkan urusan dan jemput insya-Allah ya, pada tahun-tahun yang -tahun akan datang. Baik. Kemudian ya, anak kita nak SPM, ya, bawa ambil keputusan SPM ya, sebelum ni, ya, kita baca Yasin. Ya, apa lagi? Yang ni pelbagai pelbagai orang kata perkara yang berlaku dalam kehidupan kita ya, ataupun aktiviti event yang kita nak laksanakan dan ha, ini kita kadang-kadang kita menggunakan ataupun kita membaca surah yasin ha, sebagai salah satu bentuk kita tabarruk eh, ambil keberkatan daripada surah ha, untuk kita laksanakan program-program kita. Ha, ini satu yang baik iaitu kita nak memupuk uh, diri kita dan juga masyarakat yang berada di sekeliling kita untuk kita dekat dengan al-Quran. Yang ha, ini kalau saya baca dari sudut sejarahnya surah yasin ini bagaimana Surah Yasin ini menjadi begitu dekat dengan hati kan penduduk nusantara terutamanya saya baca buku satu buku yang ditulis oleh Ustaz Zawawi Ahmad yang mana beliau menyebutkan dalam buku beliau tafsir surah Yasin sejarah dan juga sains dari sudut sejarah dan juga sains beliau menyebutkan bahawa kan pada awal Islam datang ke Malaysia ataupun ke tanah Melayu ini pada abad ke-11 ke-12 Masihi. Pada waktu tu masyarakat Melayu bercampur baur dari sudut amalan keagamaan itu dengan Hindu dan juga animisme. Ya ini ada pemujaan-pemujaan roh. Ya ini ketika mana berlakunya kematian dan sebagainya. Yang mana ketika mana Islam masuk ke dalam tanah Melayu ini, ya ini mengubah cara ataupun mengubah Uh, amalan daripada pemujaan-pemujaan yang membawa kepada syirik dan juga kurafat kepada pembacaan ayat-ayat Quran, uh, bersandarkan kepada ayat-ayat Al Quran. Dan antara yang dibawa masuk adalah uh, bacaan surah Yasin. Persoalannya mungkin tuan dan puan uh, kita bertanya satu soalan uh, dalam fikiran kita. Kenapa dibawa surah Yasin ini? dibaca ke dalam masyarakat. Nah itu persoalannya. Dan ia akan terjawab insya-Allah pada akhir sesi ini. kita akan melihat tentang kenapa surah Yasin. Ada apa pada surah Yasin ini sehingga ia menjadi satu surah yang mana sangat dekat dengan hati pembaca. Terutamanya kita di kita di Nusantara. Baik. Insya-Allah. Jadi bila kita melihat surah Yasin ini ayat yang pertama yang Allah Subhanahu Wa Taala sebut ialah Yasin. Jadi Yasin ini ia adalah huruf-huruf yang disebut sebagai huruf muqattaah. Huruf muqattaah ini ataupun kita katakan dalam bahasa kita terjemahkan ia sebagai huruf-huruf yang terpisah. ataupun huruf-huruf yang mana Gabungan daripada huruf-huruf itu tidak menjadi perkataan. Kalau kita sebutkan satu huruf. Contoh kita katakan hakim. Yang ini gabungan huruf ha, kaf, ya, mim. Yang ini menjadi perkataan. Tetapi huruf-huruf muqata'ah, yasin, alif, lam, mim di dalam Al-Quran ini. Ketika mana kita menggabungkan kita tak baca alam. Ha, sebagaimana kita baca alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam nashrah laka sadrak ha, tapi kita baca alif lam mim jadi itu maksudnya secara terjemahan ya ini tentang huruf-huruf yang dibaca secara terpisah ha, alif lam mim ataupun huruf-huruf yang digabungkan tetapi dia tidak menjadi perkataan jadi huruf muqatta'ah jadi saya suka untuk berkongsikan terlebih dahulu dengan tuan-tuan dan puan-puan tentang apakah hikmah huruf-huruf muqatta'ah supaya apabila tuan-tuan dan puan-puan kan, membaca surah yasin ataupun membaca surah-surah dalam al-Quran yang terdapat huruf-huruf muqatta'ah ni kita dapat mengetahui apa sebenarnya hikmah kan yang, dan juga rahsia Allah Subhanahu Wa Ta'ala nak sebutkan kepada kita ketika mana mendatangkan huruf-huruf ini ia kita tahu bahawa para ulama bersepakat jumhur para ulama mengatakan huruf muqattaah ini tidak diketahui maknanya Ini tidak dapat ditafsirkan makna yang sebenar-benarnya tetapi dia tidak menghalang untuk para ulama berijtihad tentang makna-maknanya dan juga mengetahui tentang hikmah-hikmahnya baik jadi Kenapa penting untuk kita mengetahui apakah hikmah huruf muqattaah ini? Satunya kerana di dalam al-Quran tidak hanya ada satu surah yang Allah Subhanahuwataala turunkan menggunakan huruf muqattaah, Yasin tidak. Tetapi di dalam al-Quran ada 29 surah. Bahkan di antara surah-surah yang sangat penting, permulaan-permulaan al-Quran mushaf Alif Lam Mim zalikal kitabul la raiba fi dan kemudian ali imran juga alif lam mim juga kita bacakan surah as-sajdah hari jumaat pagi alif lam mim banyak di dalam uh, al-Quran Allah Subhanahu wa taala mendatangkan surah-surah yang bermula dengan huruf muqatta' jadi persoalannya apakah hikmah Allah Subhanahu wa taala mendatangkan surah-surah yang bermula dengan huruf muqatta'ah. Baik. Yang pertama kita melihat kalau kita kumpul 29 surah di dalam al-Quran yang mengandungi huruf-huruf yang bermula dengan huruf muqatta'ah ini Allah Subhanahu Wa Ta'ala menggunakan 14 huruf daripada 28 huruf. Kita tahu dalam huruf hijaiyah huruf hijaiyah dia bermula daripada alif sehingga ya di sini ini ada 28 huruf yang mana daripada 28 huruf ini Allah Subhanahu Wa Taala menggunakan 14 sahaja yang ini separuh daripada 28 huruf dan 14 huruf itu adalah huruf yang dibahagikan kepada tiga kategori kumpulan Kumpulan yang pertama, ia ini bermula daripada alif hingga zal. Kumpulan yang pertama, alif, ba, ta, sa, jim, ha, kha dal, zal. Ya ini ada sembilan huruf. Kumpulan yang kedua, yang daripada akhir, bermula daripada fa hingga ya. Fa, kho, kaf, lam, mim, nun, ha, waw, ya. Dan kumpulan yang ketiga yang berada di tengah-tengah, yang mana mempunyai sepuluh huruf. Ya ini ro zai sin shin so dot to za in ra. Baik. Jadi kalau kita tengok pada huruf-huruf yang Allah Subhanahu Wa Taala gunakan dalam huruf muqatta'ah ini susunan dan bagaimana Allah Subhanahu Wa Taala mengambil huruf-huruf itu tu sangat menarik. Ini kalau kita tengok daripada kumpulan yang pertama yang saya bahagikan ini, Allah Subhanahu Wa Ta'ala menggunakan huruf alif sebagaimana kita sebut alif lam mim kemudian huruf ha sebagai contoh ha mim dan dua daripada sembilan huruf manakala daripada kelompok yang di belakang ini Allah Subhanahu Wa Ta'ala menggunakan huruf qaf kaf Dua ditinggalkan, tujuh diambil. Yang atas, tujuh diambil, dua ditinggalkan. Maaf, yang atas, tujuh ditinggalkan, dua diambil. Manakala pada kelompok yang di tengah ini, Allah SWT mengambil secara bersilang. Ra, Sin, Shin tak ambil. Sa, tak ambil. Da, tak ambil. Ta, tak ambil. Za, ta tak ambil, ta ambil. In, ambil. Dan Rin, tak ambil. Jadi, persoalannya... Kalau kita lihat kepada carta ni, baru kita perasan betapa indahnya susunan Allah Subhanahu Wa Taala tentang huruf-huruf ini. Yani huruf -huruf ini huruf-huruf ni walaupun tak diketahui secara uh, hakikat maknanya, tetapi kita boleh korek dari sudut hikmahnya. Kenapa Allah Subhanahu Wa Taala meletakkan? Yang pertama kita melihat dari sudut pemilihan itu pun merupakan pemilihan yang bukan secara rawak ada sebab-sebabnya kenapa Allah Subhanahu Wa Taala memilih yang mana disebutkan oleh Al Imam Al Razi rahimahullah dalam karya beliau Tafsir Al Kabir beliau menyebutkan Allah Subhanahu Wa Taala memilih huruf-huruf ini yakni sesuai dengan antaranya pemilihannya ada sesuai dengan makharijul huruf Tempat keluar huruf Saya yakin tuan-tuan dan perempuan yang berada di dalam ini Antara projek Tafakufuddin adalah yang Ini mengaji Al-Quran Ini kita sebut sebutan huruf Jadi sangat familiar dengan tuan-tuan dan perempuan Tentang makharijul huruf Tempat keluar huruf yang Ini kita ada berapa tempat keluar huruf Ada, ada lima Yang bermula daripada Jauf Ha, kita punya apa nama uh, saluran keluar ni kemudian halkum kerongkong ha, kemudian halkum ha, kemudian kita datang kepada lisan lidah ha, kemudian kepada bibir kita dan juga hidung kita ha, ada lima tempat makharijul huruf ha, sebagai contoh saya ambil contoh ha, ketika mana Allah Subhanahu wa taala menyebutkan alif lam mim alif lam mim Ya, ini dalam banyak surah ya, Ini surah uh, Al-Baqarah Dan juga surah Al-Imran, surah as sajadah Huruf alif ini Adalah huruf yang berada di jauf Di kerongkongan ya, Alif ya. Manakala lam Adalah huruf yang mana kita Sebut dengan menggunakan lidah ya, Lidah kita bergerak Lam Dan juga mim Mim ni adalah huruf bibir Bibir kita Dan juga bila kita sebut mim dia ada dengung yang juga pada hidung kita. Baik. Kalau kita melihat pada sebutan huruf ini tadi, apa hikmahnya? Ya ini kita tengok Allah Subhanahu Wa Taala nak memberitahu kepada kita ketika mana kita mampu untuk mengucapkan ataupun mampu untuk menuturkan huruf-huruf ini makna kata kita mampu untuk membaca ayat-ayat Al-Quran. Al-Quran itu dijadikan mudah sebagaimana mudahnya kita berkata-kata. Karena bila kita berkata-kata, kita bercakap, kita menggunakan semua rongga-rongga tadi, tempat keluar huruf tadi untuk kita menyusun perkataan. Maka jika kita boleh berkata-kata, menyusun perkataan, maka insya Allah kita boleh untuk membaca ayat-ayat al-Quran. Jadi hikmahnya yang pertama adalah Allah Subhanahu Wa Taala nak beritahu bahawa al-Quran ini Allah Subhanahu Wa Taala mempermudahkan kepada kita, mempermudahkan kepada semua orang untuk dibaca. Jadi kalau mungkin ada sebahagian tuan-tuan dan puan-puan masih lagi mempelajari bacaan al-Quran, maka kita nak kena letak keyakinan bahawa Al-Quran ini adalah satu kitab yang Allah Subhanahu Wa Taala permudahkan. Nah, jadi mindset kita yang pertama kita kena faham dan kita kena letak bahawa Al-Quran ini mudah insya-Allah. Yang menjadi payah apa apabila kita meletakkan keraguan. Sebab itu ketika mana Allah Subhanahu Wa Taala memulakan Suratul Baqarah, apa yang Allah Subhanahu Wa Taala sebutkan Alif Lam Mim zalikal kitabu la raib Fi. kan? Alif Lam Mim Inilah kitab yang mana tidak ada keraguan. Keraguan ini bukan keraguan semata-mata terhadap isi kandungan al-Quran. Keraguan ini adalah bermula daripada adakah kita ragu kita boleh membaca al-Quran? Adakah kita ragu kita boleh menghafal al-Quran? Adakah kita ragu dari sudut kita boleh mempelajari al-Quran? Adakah kita ragu dari sudut kita boleh faham al-Quran? Adakah kita ragu dari sudut kita boleh beramal dengan al-Quran? Kita boleh berdakwah Al-Quran ini kepada kepada orang lain. Maka keraguan itu tidak terhad kepada isi kandungan sahaja yang insyaallah kita sebagai orang Islam tidak meragui dan isi kandungan Al-Quran. Tetapi adakah kita ragu bahawa kita boleh membaca Al-Quran? Yang mana Allah subhanahuwataala mulakan alif lam mim. Aku dah mempermudahkan kepada kamu. Sebutan huruf itu adalah sebutan yang kamu biasa sebut. Kamu boleh sebut. Maka sepatutnya jangan kita meletakkan keraguan dalam diri kita bahawa Allah Subhanahu Wa Taala telah mempermudahkan Al-Quran. Bahkan Allah Subhanahu Wa Taala sebut walaqad Quran. Dan Allah Subhanahu Wa Taala mempermudahkan Al-Quran bukan sekadar bacaan tetapi juga hafazan. Baik. Itu yang pertama. Dan hikmah. Dan juga kita melihat huruf-huruf muqatta'ah yang mana Dipilih empat belas daripada dua puluh lapan huruf. Apa hikmah Allah Subhanahu Wa Taala mendatangkan empat belas sahaja? Kenapa tak datangkan dua puluh lapan huruf? Sedangkan ada dua puluh lapan huruf. Hmm. Maka kata Syekh Salah Abdul Fattah Al Khalidi beliau menyebutkan bahawa hikmahnya Allah Subhanahu Wa Taala ingin mencabar kepada orang yang mengingkari Al Quran, kepada orang yang mendustakan Al Quran dan untuk mereka mendatangkan semisal al-Quran sebahagian ataupun separuh lagi daripada huruf-huruf yang Allah Subhanahu Wa Ta'ala tak, tak gunakan. Wa in kuntum fi raibim mimma nazzalna ala 'abdina fa'tu bi suratin. Kalau kamu rasa ragu-ragu terhadap al-Quran yang diturunkan kepada hamba kami, maka cubalah datangkan semisal mana al-Quran, semisal mana surah-surah dalam al-Quran. Maka kalaulah tadi kita katakan alif lam mim ia membawa maksud hikmah Allah Subhanahu Wa Taala mempermudahkan kepada kita sebagai orang yang beriman ini untuk membaca al-Quran sebab kita dah biasa sebut kan uh, huruf-hurufnya maka bagi orang yang mengingkari huruf-huruf yang sama yang mereka susun untuk menjadi baik-baik syair mereka uh, kerana orang Arab jahiliah ini sebelum kedatangan Islam mereka ni sangat kan ha, obses kepada syair kan ha, syair ini hingga menjadi bahan jualan kan ha, syair itu dijual di pasar kan ha, syair ini menunjukkan kepada status kan ha, yakni kehebatan seseorang Ini syair-syair yang mana kadang-kadang syair ini tidak mengandungi Isi-isi ataupun pengajaran-pengajaran pun lebih kepada luahan hati, lebih kepada perasaan sedih, perasaan cinta sayang dan sebagainya. Tidak ada uh, kata apa hikmah-hikmah yang terduduk, nasihat-nasihat. Jadi syair yang mereka lakukan, syair yang mereka cipta itu adalah hasil daripada susunan huruf-huruf yang sama yang Allah subhanahu wa taala gunakan untuk menyusun ayat-ayat al-Quran maka al-Quran itu yang kedua mencabar orang-orang yang ingkar terhadap al-Quran untuk mendatangkan semisalnya kamu boleh menyusun huruf-huruf ini untuk menjadi syair yang kamu bangga-banggakan tetapi tidak mempunyai apa-apa kebaikan maka kalau kamu mengingkari al-Quran ini yang kami turunkan kepada Muhammad sallallahu alaihi wasallam Cuba kamu datangkan semisalnya. Yang ini sepatutnya mereka boleh lakukan. Tetapi mereka tidak mampu melakukan. Kerana Al-Quran bukanlah syair. Al-Quran ini kalau tuan-tuan dan perempuan mungkin. Uh, kalau pernah belajar ataupun pernah mendengar tentang syair-syair Arab. Dia ada orang kata apa. Dia panggil wazan dia. Yang ni dia ada cara susun. Macam kita lah. Macam syair kita. Sajak kita. Yang mana... Ha, ke belakang tu mesti sama. Al-Quran pun ada. Tetapi tak semestinya semuanya sama. Ha, sebagai contoh, kita katakan surah uh, uh Al-Masad. Ha, Tabat siada abi lahabi watab ma agna anhumaluhu wa ma kasab sayasla narun zata lahab wa mra'atuhu hammalat alhatab fi jidihah hablum min masad An, yang ni daripada ayat awal tu mula dengan ba akhir dengan ba tapi akhir sekali berakhir dengan dal sebagai contoh ada hikmahnya ha. ini bukan saja-saja Allah Subhanahu Wa Taala susun sedemikian jadi Allah Subhanahu Wa Taala mendatangkan Al Quran dengan huruf-huruf muqatta'ah ini kalau bagi orang beriman Allah Subhanahu Wa Taala tekankan bahawa Allah Subhanahu Wa Taala mempermudahkan kepada kita jangan kita meletakkan keraguan dalam diri kita bahawa kita mampu untuk membaca al-Quran, kita mampu untuk belajar al-Quran walaupun mungkin kita rasa umur kita dah lewat. Jangan kita meletakkan keraguan. Yang penting adalah kita usaha dan kita cuba sebaik mungkin belajar. Insya-Allah istiqamah. Insya-Allah Allah Subhanahu Wa Ta'ala akan tolongkan. Yang yang kedua, bagi mereka yang mana mengingkari al-Quran itu datang daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Huruf-huruf ini adalah huruf yang kamu biasa sebut. Maka cuba datangkan semisal mana al-Quran. Maka itu antara hikmah yang mana Allah Subhanahu Wa Taala mendatangkan 14 huruf daripada 28 huruf dan kemudiannya Allah Subhanahu Wa Taala datang dalam 29 surah. Persoalan seterusnya adalah kenapa Allah Subhanahu Wa Taala datangkan dalam 29 surah? Kan? Sedangkan ia daripada 28 huruf. Ada hikmahnya. Hikmahnya yang ini nak sebutkan kepada kita Al-Quran ini adalah kitab yang mana datang kepada Nabi SAW bukan dalam bentuk tulisan. Ini Al-Quran dengan nama Al-Quran itu sendiri. Datang kepada Nabi SAW ibarat datang live. Nabi SAW bertalaki dengan Jibril adalah Jibril membacakan ayat Al-Quran kepada Nabi SAW dan Nabi dengar, Nabi hafal. Dan Allah mempermudahkan Nabi SAW untuk menghafal. La tuharrik lisana lita'jala bih inna jammahu wa qur'anah. Allah Subhanahu wa ta'ala kata, jangan kamu segera bila Jibril membaca ayat Quran Nabi segera nak hafal sebab takut terlupa. Tapi Allah kata Allah yang akan mengumpulkan al-Quran itu ke dalam dada Nabi SAW. alaihi wasallam. Kerana asal al-Quran ini bukanlah kitab yang bertulis ataupun mushaf yang bertulis sebagaimana yang ada di depan kita sekarang ini. Yang mana permulaan penulisan ini berlaku pada zaman Nabi SAW dan permulaan dikumpulkan berlaku pada zaman Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Kemudian diteruskan pada zaman Sayyidina Uthman dan seterusnya. Baik. Apa hikmahnya daripada 29 surah? Kenapa dipilih 29 surah? Kerana kalau kita tengok huruf hijaiyah yang kita nampak di depan ni, dari sudut tulisan memang ada 28. Tapi dari sudut sebutan ada 29. Iaitu tambah dekat mana? Tambah pada Hamzah. Hmm. Yang ni Hamzah, kan? yang ni tak ada dalam uh, huruf apa ni hijaiyah tapi kalau dari sudut sebutan maka kita membezakan di antara alif kan, kan kalau kita belajar dalam tajwid ada alif ini ini dia sebahagian daripada mad asli kan mengelah hamzah ini satu sebutan yang mana kalau bertemu dengan huruf-huruf yang tertentu Akan jadi mak wajib Ataupun akan jadi mak Mak mufasir dan sebagainya Maka dari sudut sebutan itu Huruf hijaiyah ada 29 Yang mana menunjukkan bahawa Al-Quran ini Datang juga kepada Nabi SAW adalah secara sebutan Dan kita melihat ketika mana Al-Quran ini datang kepada Nabi SAW yang mana secara sebutan yang Nabi SAW lafazkan tidak dituliskan oleh Nabi SAW maka ia menjadi satu mukjizat yang besar dan bukti yang nyata al-Quran ini benar datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala bagaimana ya ini kalau kita tengok surah yasin sendiri surah yasin adalah surah makkiyah surah yang diturunkan sebelum daripada hijrah Nabi sallallahu alaihi wasallam Surah yang kita sebutkan tadi surah al-Baqarah, surah Madaniyah, surah yang diturunkan di awal Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam berhijrah ke Madinah. Jadi setiap surah Makkiyah dan juga Madaniyah ini dia mempunyai audiens dia, dia punya khitab dia. Kepada siapa ia ditujukan? Maka surah Makkiyah, surah yang diturunkan sebelum hijrah ialah surah-surah yang ditujukan kepada orang-orang musyrikin kepada orang beriman dan juga kepada orang yang ingkar yakni daripada kalangan orang-orang musyrikin. Manakala surah Madaniyah juga ditujukan kepada orang beriman dan juga ada orang-orang munafik dan juga orang Yahudi daripada ahlul kitab. Jadi ketika mana Nabi SAW yang mana diketahui peribadi Nabi SAW ini tidak pernah mempelajari Al-Quran. Maaf, tidak pernah mempelajari ilmu Daripada sesiapa pun sebelum daripada Nabi SAW mendapat wahyu pada umur 40 tahun. Di dalam sejarah, tidak pernah tercatat bahawa Nabi SAW ini pernah berguru dengan sesiapa pun. Hinggakan beliau, baginda Nabi SAW digelar sebagai ummi. Dan antara salah satu daripada makna ummi itu adalah buta huruf. Yang ini tidak tahu membaca dan juga tidak tahu mengeja. Tetapi ketika mana datangnya Al-Quran, Nabi SAW membaca surah Yasin ataupun Alif Lam Mim dengan bentuk ataupun kaedah ejaan. Yasin. Baik, saya contohkan macam ni. Kalau mungkin tuan-tuan dan puan-puan mempunyai anak kecil ataupun mungkin cucu, kita yang kecil umur 2-3 tahun. Kita bagi kepada anak kecil ni sebiji apple. Hari-hari kita bagi, kita bagi. Sampai satu masa dia dah tahu dah. Yang mana dia akan makan apple setiap hari. Maka dia akan sebut nak apple. Dia nampak kita bawa pergi ke pasar pun dia kata nak apple, nak apple. Dia mengenali apple itu. Tapi kalau lah kita minta anak kecil ini untuk eja perkataan apple. E, P, A, L. Adakah boleh anak kecil ini untuk mengeja Jawapannya mesti tak boleh. Sebab apa? Sebab dia belum melalui fasa di mana dia mempelajari secara uh, kata apa formalnya ataupun dia mempelajari sebutan EPAN. Dia tak tak pernah belajar. Walaupun dia tahu tentang benda itu, tapi bila dia tak pernah mempelajarinya, maka dia tak boleh sebut dalam bentuk ejaan. Jadi Nabi SAW yang diketahui bahawa Nabi ini adalah ummi, Ketika mana Nabi SAW membaca surah Yasin dalam bentuk ejaan Yasin. Jadi dia menyebabkan orang-orang musyrikin ini akan berpaling melihat eh Muhammad ini tak pernah belajar daripada sesiapa. Bagaimana dia mampu untuk membaca Yasin tidak membaca Yas. Membaca dalam bentuk ejaan. Maka sebab itu setelah daripada surah, uh, didatangkan huruf-huruf muqattaah di dalam al-Quran surah-surah dalam al-Quran Allah Subhanahu wa taala mendatangkan al-Quran. Yasin wal-Quranil Hakim. Alif Lam Mim zalikal kitabul la fi. Alif Lam Mim tanzilul kitabil la raib fi. Ya ni banyak surah dalam al-Quran selepas daripada huruf muqattaah Allah mendatangkan al-Quran. Nak sebutkan apa kepada orang musyrikin Kalau kamu nak tahu siapakah yang menyebabkan Muhammad mempunyai ilmu sedemikian Maka berbaliklah kepada Al-Quran Tengok apa yang Al-Quran sebut Maka Al-Quran menyebutkan Ataupun Al-Quran dengan sifat hakim Dengan sifat bijaksana yang kita akan masuk nanti Wal-Quran Al-Hakim itu memberikan kebijaksanaan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baik. Dan ini bermakna al-Quran itu bukan datang daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ia datang daripada Allah Subhanahu wa taala. Yang mana Allah Subhanahu wa taala lah yang menurunkan al-Quran dengan kehebatan yang yang memberi kesan kepada pembacanya, kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam yang boleh membaca dengan bentuk ejaan. Jadi kita melihat banyak Allah Subhanahu Wa Taala menyusunkan hikmah-hikmah daripada huruf-huruf muqatta'ah yang mengandungi 14 huruf daripada 28 huruf yang berada di dalam 29 surah. Jadi tuan-tuan mungkin boleh balik selepas ini tuan-tuan buka mushaf tengok surah apa? Ustaz kata ada 29 surah. Surah apa? Ada surah yang bermula dengan satu huruf nun, sad ada yang bermula dengan dua huruf yasin hamim hamim pun ada tujuh surah tujuh surah kan ada yang bermula dengan tiga huruf alif lam mim kan ta sin mim ada bermula dengan empat huruf kan alif lam mim ra alif lam mim sad ada yang bermula dengan lima huruf kan kaf ha ya in sad ada 29 kesemuanya daripada 14 huruf yang mana 14 huruf tu para ulama menyusun menjadi akronim yang disebutkan di bawah dalam kotak merah ni nasun hakim qati'un lahu sir huruf nun sad ha kaf ya min qaf alif ta'in lam ha sin ra yang mana disusun menjadi maksudnya teks yang bijaksana yang bersifat pasti bijaksana ni hakim Ha, teks yang memberikan kebijaksanaan kepada orang yang mana membaca yang beramal dengannya yang bersifat pasti maknanya ia diturunkan daripada Allah Subhanahuwataala benar daripada Allah Subhanahuwataala tidak ada keraguan yang mempunyai rahsia-rahsianya yang ha, antaranya adalah hikmah-hikmah yang kita sebutkan dia ini ha, yang kita sebutkan tadi bahawa al-Quran itu mempermudahkan kepada kita untuk membacanya dan menjadi sebagai salah satu perkara yang mencabar kerana makna mukjizat ni antara makna mukjizat adalah daripada perkataan ajaza. Ajaza ni maknanya orang yang lemah. Jadi makna mukjizat itu adalah apabila al-Quran itu melemahkan, menyebabkan mencabar orang-orang yang ingkar untuk mendatangkan semisal al-Quran dan mereka tidak akan mampu terzahir kelemahan mereka. Maka itu antara makna mukjizat. Jadi Al-Quran itu hikmah yang kedua kita sebut bahawa Al-Quran itu datang untuk mencabar bagi mereka yang mengingkarinya dan Al-Quran itu memberikan kesan kepada pembacanya. Adapun apakah makna Yasin? Hakikat maknanya itu adalah Allah Subhanahu Wa Taala sahaja yang mengetahui, manusia tidak ketahui. Jadi nak menunjukkan apa? Menunjukkan bahawa apabila setiap kali kita nak membuka Al-Quran, setiap kali kita nak mempelajari Al-Quran, walaupun mungkin kita dah pernah pelajari, walaupun mungkin kita dah pernah uh, duduk dalam kelas, kan? mungkin yang sama, kelas yang sama, Tadabu Surah Yasin. Tapi kita kena menunjukkan satu sikap bahawa kita ni sebenarnya lemah kan? di hadapan Al-Quran. Yang mana Al-Quran ni banyak sangat rahsia-rahsia yang mana mungkin kita belum tahu. Kan. Jadi nak menunjukkan kelemahan manusia. Awal sekali Allah kata Yasin, kita pun tak tahu apa makna sebenarnya. Menunjukkan bahawa ketika mana kita mempelajari Al-Quran, kita meletakkan diri kita bahawa kita ini tidak mengetahui apa-apa supaya Allah Subhanahu Wa Taala menambahkan lagi insya-Allah ilmu-ilmu kita ni. Mudah-mudahan. Baik. Kemudian latar belakang surah Yasin ada soalan ke? Kalau ada soalan, kan? boleh uh, uh, cek di ruang chat. Uh, ataupun uh, mungkin kalau nak bertanya, Bismillah. Baik. Latar belakang surah Yasin. Saya sebutkan sebentar tadi bahawa surah Yasin ini diturunkan di Mekah. Kan? Ataupun disebutkan sebagai Makkiyah. Tetapi untuk kita lebih mendalam mengetahui tentang sesuatu surah dan kesannya apabila ia diturunkan kepada Nabi SAW maka kita pergi kepada melihat pada fasa Mekah ini fasa bila yang surah Yasin ini diturunkan yang mana kalau kita tengok dalam buku Rahih Maktum yang mana mungkin buku yang famous yang mungkin familiar daripada kalangan tuan-tuan dan perempuan juga tentang buku sirah Nabi SAW Rahih Maktum yang mana beliau membahagikan fasa-fasa dakwah Nabi SAW di Mekah dan juga Madinah ni kepada tiga fasa. So ada enam fasa. Selama 23 tahun tu ada enam fasa. Baik, kita cerita di fasa di Mekah. Di Mekah ni ada sekurang-kurangnya ada tiga fasa. Yang ini fasa yang pertama adalah fasa dakwah Nabi SAW secara tersembunyi. Yang ini tiga tahun yang pertama tak diketahui Uh, ataupun tak dijaharkan, tak disebutkan secara terang-terangan dakwah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Itu tiga tahun yang pertama. Kemudian fasa yang kedua adalah fasa tujuh tahun selepasnya. Ia ini fasa dakwah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam bermula dakwah secara jahat dakwah secara terang-terangan selama tujuh tahun di dalam kota Mekah. Ini orang datang ke kota Mekah menunaikan haji cara jahiliah menunaikan haji maka Nabi SAW pun dakwah kepada orang apa yang datang menunaikan haji yang ini di dalam kota Mekah dan tiga tahun yang terakhir adalah fasa Nabi SAW berdakwah bermula di luar kota Mekah Nabi pergi ke Taif dan juga Nabi usaha untuk mengembangkan dakwah Nabi SAW di luar kota Mekah kerana pada tiga tahun yang terakhir ini adalah fasa yang sangat kritikal terhadap dakwah Nabi SAW ia yani selepas daripada uh, kematian Abu Talib dan juga Sayyidatina Khadijah rahimahullah Sayyidatina Khadijah radhiyallahu anha baik jadi surah yasin ini kata al-Maududi beliau menyebutkan bahawa surah yasin ini turun sama ada pada akhir fasa yang kedua ataupun pada permulaan Fasa yang terakhir, fasa yang ketiga. Maknanya dia turun sekitar tahun sembilan ataupun ke sepuluh kenabian. Ini ketika mana Nabi saw berada di berada di Makkah. Baik. Jadi apabila saya meneliti kita tafsir beliau, jadi saya berpendapat mengambil pendapat bahawa Surah Yasin ini turun di tahap akhir Nabi saw di Makkah pada permulaan Nabi SAW berada di Mekah ini pada fasa yang terakhir. Yang ini pada tahun ke-10 kenabian. Sebab apa? kerana dalam satu kitab tafsir lagi, kitab uh, Syekh Abdul Rahman Habanakah, seorang ulama Syria, beliau menyebutkan, beliau menulis satu kitab tafsir yang menarik. kalau kita baca kitab tafsir yang ada pada kita hari ini, contoh kitab tafsir Al-Zhar, yang mungkin ada juga tuan-tuan dan perempuan, yang mana kita Membaca kitab tafsir Al-Azhar ke kitab tafsir Al-Binu Qasir Apa lagi yang kita familiar Apa nama Banyak lagi kitab tafsir Maka kitab tafsir itu dia bermula daripada Surah Al-Fatihah Sampailah Surah An-Nas Tapi apa yang dilakukan oleh seorang ulama Syria ini Syekh Abdul Rahman Habanakah ini Beliau menyusun kitab tafsir itu mengikut penyusunan ataupun penurunan ayat-ayat Al-Quran. Penurunan surah-surah Al-Quran. Yang ini bermula dengan surah Al-Alaq, kemudian kepada surah Nun, kemudian kepada surah Al-Muzammil, kemudian Al-Mudassir, kemudian Al-Fatihah, hinggalah akhir. Yang ini diikut penurunan. Dan beliau mengatakan bahawa surah Yasin ini, kalau tuan-tuan dan puan-puan lihat di sebelah ini, kenapa ada, uh, apa, ada bulatan ini, surah Yasin ini, kalau kita tengok dari sudut penurunan. Ini sebenarnya yang saya lukis yang gambaran ini adalah kedudukan surah Yasin. Yang mana kalau kita ikut penurunan, yang ini kita boleh lihat surah ini dalam Al-Quran mengikut dua cara. Satu yang kita biasa tengok, yang ini dalam mushaf, makna kata dalam mushaf kalau tuan-tuan tengok, surah Yasin adalah surah yang ke-36. Kan? Surah yang ke-36 yang mana sebelum daripada surah Yasin adalah surah Fatir. Surah yang ke-35. Manakala selepas daripada surah Yasin adalah surah as saffat Surah yang ke-37. Surah Yasin adalah surah yang ke-36. Itu dari sudut mushaf. Adapun dari sudut penurunan ketika mana ia diturunkan kepada Nabi SAW maka surah Yasin adalah surah yang ke-41. Selepas daripada surah Al-Jin dan sebelum daripada surah Al-Fatir. Baik. Jadi persoalannya, kenapa kita perlu untuk kita tadabbur al-Quran dengan lebih mendalam? Kenapa kita perlu mengetahui surah ini diturunkan kepada Nabi SAW pada waktu bila? Tahap yang mana? Dan tahap itu kita lebih mendetailkan kepada bila? Tahap pertama, tahap kedua, tahap ketiga, Tahap yang terakhir. Kerana kita nak melihat apakah isu yang mana disentuh dalam surah yasin ini yang bertepatan dengan isu yang berlaku kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam ataupun dengan ringkas kita katakan apakah sirah di sebalik surah ini surah ini diturunkan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dia ada suasana dia yang tertentu maka apabila kita mengetahui dari sudut penurunan kita tahu bahawa kan ia sesuai dengan situasi Nabi sallallahu alaihi wasallam pada ketika itu Manakala kalau kita tahu dia sudut mushaf yang berada dalam mushaf kita, kita tahu apakah ha, signifikannya kenapa Allah meletakkan menyusun surah-surah ini sedemikian. Baik, sebagai contoh di dalam surah Fatir. Apa makna Fatir? Fatir ini adalah salah satu daripada sifat Allah Subhanahu wa taala. Yang mana makna sifat ataupun nama Allah Subhanahu wa taala Fatir ini adalah Allah Subhanahu Wa Taala menciptakan sesuatu kejadian tanpa ada plagiat, tanpa ada contoh. Menunjukkan bahawa Allah Subhanahu Wa Taala lah sumber kepada penciptaan kepada sesuatu perkara. Sebagaimana Allah Subhanahu Wa Taala menciptakan manusia. Yang ini tidak ada contoh. Kerana apa manusia nak mencipta sesuatu perkara maka dia perlukan kepada contoh. yang ini contoh manusia nak cipta robot Robot itu berbentuk manusia. Yang ini asalnya daripada manusia. Ada juga robot yang berbentuk macam anjing ataupun macam kereta dan sebagainya. Yang mana perlukan kepada sesuatu gambaran sebelum dicipta sesuatu. Tetapi Allah tidak. Allah sumber kepada penciptaan. Itu yang dinamakan sebagai fatir. Dan apa yang berada, apa yang ada dalam surah Yasin? Maka surah Yasin Allah Subhanahu Wa Taala menitik beratkan tentang manusia ini akan dibangkitkan semula pada hari kiamat. Kalau surah Fatih Allah ceritakan bahawa Allah mampu menciptakan sesuatu tanpa ada plagiat, maka lebih mudah dalam surah Yasin Allah Subhanahu Wa Ta'ala sekadar nak membangunkan semula manusia di hari akhirat. Dan ketika mana manusia dibangunkan daripada uh, uh, di hari akhirat selepas daripada kematian Apakah ciri-ciri manusia yang berjaya di hari akhirat? Maka Allah ceritakan dalam surah As-Saffat. Ini surah yang menceritakan tentang ketaatan. Sebab itu dalam surah As-Saffat ini ada cerita tentang Nabi Ibrahim yang menyembelih anaknya yang tidak ada dalam surah-surah yang lain. Hatta dalam surah Ibrahim pun tak ada cerita Nabi Ibrahim sembelih anaknya. Kenapa? Kerana As Saffat, makna As saff itu adalah menunjukkan kepada ketaatan. Surah-surah ini nak menunjukkan cerita-cerita orang-orang yang taat. Maka Allah datangkan surah uh, cerita Nabi Ibrahim antaranya sebagai menunjukkan ini adalah kualiti ahli syurga yang mana Allah akan bangkitkan kelak yang mempunyai sifat ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi maknanya satu perkara yang kita dapat juga adalah apabila kita melihat susunan surah itu sendiri dia mempunyai signifikan. Dia panggil di dalam ilmu Al-Quran sebagai ilmu munasabah Dia ada keterikatannya Tidak hanya tidak sia-sia Allah SWT menyusunkan surah ini Selepas surah ini, surah ini, selepas surah ini Kerana dia mempunyai perkaitan dan keterikatan di antara satu sama lain Baik, itu kita faham dari sudut penyusunan mushaf Yang kedua Dari sudut Penurunan kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam yang saya sebutkan tadi yang turun pada tahap terakhir di Mekah yang diturunkan selepas daripada Surah Al Jin. Ya. Ini Surah ke 40 Surah Al Jin, Surah Yasin, Surah ke 41 dari sudut penurunan ya, ya. dari sudut penurunan ya. sebab tu saya letak di atas dan di bawah ya. dan selepas daripada Surah Yasin adalah Surah Al Falaq. Dalam Surah Al Jin, Allah Subhanahu Wa Taala menceritakan tentang bagaimana jin yang mana mereka memeluk Islam mereka beriman kepada Nabi SAW alaihi uhiya ilayya annahu istama'a jinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba kan ini ketika mana jin-jin mendengar Nabi SAW membaca ayat-ayat al-Quran maka mereka mengatakan bahawa eh, kami mendengar satu yang sangat mengagumkan maka mereka pun beriman jadi Allah Subhanahu Wa Taala sebut bagaimana jin yang mana mereka kali pertama dengan Nabi SAW membaca ayat Al-Quran dan mereka merasa takjub dan mereka boleh beriman kepada Nabi SAW. Sedangkan dalam surah Yasin Allah ceritakan kepada orang-orang Quraisy Allah membenarkan Nabi Inna kalam min bahawa Nabi saw adalah Rasul yang diutuskan Allah ceritakan pula bagaimana penduduk satu kampung yang mana Allah Subhanahu Wa Taala hancurkan. Allah cerita pula nikmat-nikmat yang Allah bentangkan di depan mata mereka. Allah Subhanahu Wa Taala bersumpah dengan Al-Quran wal Quranil Hakim. Yang mana sepatutnya manusia ni, orang musyrikin ni sepatutnya mereka ini beriman sebagaimana jin beriman. Kalau jin sekali je mereka pernah beriman tetapi kamu yang Allah Subhanahu Wa Taala datangkan Nabi SAW di kalangan kamu daripada kalangan kamu dah hampir 10 tahun Nabi SAW berdakwah masih lagi kamu tidak mau beriman. Ini dalam surah Yasin. Dan kemudian Allah Subhanahu Wa Taala turunkan surah Al Furqan. Yang ini nak ceritakan kepada kita tentang bagaimana ciri-ciri orang yang dapat bermanfaat daripada turunnya Al-Quran Wal-Quranil Hakim, sumpah terhadap Al-Quran adalah antaranya sifat-sifat yang kita sebut sebagai sifat Ibadur Rahman yang mana tuan-tuan boleh tengok pada akhir al Furqan yang ini antaranya ada sifat-sifat sifat Ibadur Rahman jadi tuan-tuan boleh nampak tak apa yang saya sebutkan tadi perkaitan di antara ketika mana kita melihat mushaf surah yasin apabila kita kaitkan di antara surah sebelum dan selepasnya dan juga perkaitan apabila kita melihat dari sudut penurunannya. Baik. Kalau kita tengok tadi, surah jin ini, kenapa saya katakan bahawa surah yasin ini surah yang diturunkan pada tahap terakhir di Mekah. Kita melihat dari sudut sirah Nabi SAW, bila waktu jin mendengar Nabi SAW, mendengar Nabi SAW membaca ayat-ayat Al-Quran. Jadi bila kita membaca sirah, kita dapat mengetahui bahawa Nabi SAW membaca surah, uh, surah uh, uh, jin mendengar Nabi SAW membaca surah-surah daripada Al-Quran ketika mana Nabi berada di pasar Nakhlah. Bila Nabi SAW berada di pasar Nakhlah, ia ini selepas daripada Nabi SAW balik daripada Taif. Yang ini Nabi SAW pergi ke Taif bersama dengan Zaid bin Harithah. Ini secara ringkas saya cerita kan. Ketika mana Nabi... Kenapa Nabi SAW pilih Zaid bin Harithah? Kerana Nabi SAW tak mahu. Orang Taif ataupun orang musyriki ni, mereka syak. Kalau Nabi pergi dengan Abu Bakar, orang akan tahu bahawa Abu Bakar ni memang sahabat Nabi. Ini ni mereka nak pergi berdakwah. Tapi tak Nabi pergi dengan Zaid. Kenapa? Kerana, Kerana Zaid ni adalah anak angkat Nabi. Okay, mereka nak pergi jumpa keluarga. Kenapa di Taif orang-orang Taif ini, orang kaum Bani Saqif yang duduk di Taif. Yang mana di Taif ini, kaum Bani Saqif ini ada hubungannya dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hubungan dari sudut mereka ini juga antaranya adalah sebahagiannya adalah uh, anak susuan kepada Halimah Tusaqiyah. Jadi dengan Nabi SAW tu ada uh, perhubungan dari sudut hubungan susuan. Jadi orang Arab kita tahu bila orang yang ada hubungan ni mereka sangat-sangat engkau sangat, apa menjaga. Jadi Nabi saw pergi ke Taif tu bersama dengan Zaid ibarat seolah-olah macam nak balik kampung lah ha, nak pi tengok. Ha, sedangkan memang Nabi saw nak berdakwah dalam dan juga Nabi saw nak tengok ukut Nabi saw boleh berhijrah ke Taif. Engkau ha, apa dalam bahasa kita macam rikilah lah ha, nak pi tengok dulu tempat. Tapi apa yang berlaku? Bani Saqif walaupun mereka ada hubungan Dengan Nabi SAW Kenapa mereka menolak dakwah Nabi SAW Bahkan berlaku yang kita tahu Apa yang berlaku mereka sediakan lorong Yang khusus mereka tahan Nabi SAW Lebih daripada 10 hari Di Taif Tapi kemudian mereka lepaskan Nabi SAW Sebab apa orang Arab ni Dia ada budaya dia Kalau seorang itu ditahan lebih daripada 15 hari Dia akan Kaum dia itu akan akan datang untuk menuntut bela ya. jadi mereka takut, mereka kata, okey tak apa Muhammad kamu nak keluar, boleh keluar, tapi ikut lorong ni, mereka dah sediakan lorong untuk Nabi keluar dalam masa sama, mereka telah menyusun anak-anak kecil, wanita dan juga orang-orang tuan ni untuk baling batu kepada Nabi SAW ya. persoalan kenapa mereka tak menerima dakwah Nabi SAW kerana sedangkan mereka ada hubungan dengan Nabi SAW, kerana di Taif ni, kalau tuan-tuan pergi sekarang pun Kan. Saya Alhamdulillah Allah izin sebelum daripada PKP Tahun uh, bulan 2 Tahun 2020 Saya ada bawa jemaah kan, Pergi ke Taif Yang mana Di Taif ni memang Dia punya tempat dia sangat Sangat sedap lah kan. Kalau musim panas Tempat Taif ni sejuk Kalau musim sejuk lagi sejuk lah kan. Yang mana di Taif ni Dia punya tanah ni subur kan. Tanaman ni subur Buah-buah dia pun sedap kan. Di Taif Yang mana Orang Taif ni sebahagian daripada tanah-tanah di Taif ini dibeli oleh orang-orang musyrikin. Jadi mereka ni ketika mana musim panas, mereka akan pergi ke Taif, duduk di sana makan buah-buahan yang sedap-sedap. Jadi mereka ni orang Taif ni ada hubungan ekonomi dengan orang musyrikin. Jadi mereka takut hubungan ekonomi mereka itu terputus, maka mereka tak terima dakwah Nabi SAW. Kerana mereka tahu bahawa Nabi SAW ni adalah orang yang dikehendaki oleh orang musyrikin. Jadi sebab tu mereka tak terima dakwah Nabi SAW. Jadi Nabi SAW pun terpaksa lah keluar dan berlaku apa yang berlaku. Nabi dibaling sampai darah Nabi SAW mengalir ke tubuh Nabi SAW yang disebutkan dalam riwayat bahawa Nabi SAW jalan dan bunyi cak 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 Macam kita berjalan kalau pakai kasut dan waktu hari hujan, kan, pijak air tu kan, bunyi cak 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 Tetapi Nabi SAW jalan dalam keadaan darah memenuhi kasut Nabi SAW. Ini pengorbanan Nabi SAW. Dan ketika mana Nabi selepas Nabi berehat di pohon, Uh, apa nama di di, di, di kebun Utubah dan juga Syaibah itu kan. kemudian Nabi SAW teruskan perjalanan nak masuk ke Mekah Nabi berhenti bersolat di Nakhlah pasar Nakhlah kan. pada ketika itulah jin mendengar Nabi SAW membaca surah uh, membaca ayat al-Quran dan turunnya surah jin dan kemudian ketika mana Nabi SAW masuk ke Mekah maka inilah pertama kalinya surah yang diturunkan kepada Nabi SAW pada tahap yang terakhir, iaitu surah Yasin. Jadi saya ceritakan bahawa surah Yasin antara surah yang awal diturunkan kepada Nabi SAW ketika mana Nabi SAW sampai semula balik daripada ta'if. Dan saya akan sebutkan selepas ini, apa hikmahnya yang kita akan ketahui selepas ini insyaAllah. Baik, kemudian, kita tengok bahawa surah Yasin ini, ini mengandungi 483 83 ayat. 729 kalimah dan 3000 huruf. Yang mana kalau kita tengok ia juga berada dalam 6 muka surat walaupun 83 ayat tapi dalam 6 muka surat saja. Dalam juzuk 22 dan 23. Yang ini ada hikmah kenapa kita sebutkan sedemikian kerana surah Yasin ini antara surah makiyah antara ciri-cirinya itu selain daripada ciri-ciri kandungannya itu adalah tentang akidah, tentang akhlak, tentang usul syariat. Surah Makiyah ni dapat dikenali dengan secara fizikalnya. Antaranya adalah ayatnya pendek-pendek. Walaupun 83 ayat, tapi ayatnya pendek. Yasin, Al Qur'anin Hakim berbanding Surah Al Baqarah. Ayat itu dah panjang, Surah itu pun panjang juga. Jadi 83 ayat, yang mana ketika mana ayat ni datang dalam bentuk yang pendek-pendek. Macam juga surah-surah dalam Juz Amma, ia sebenarnya menunjukkan bahawa ia datang bertubi-tubi. Ibarat orang cakap lah. Kalau lah mungkin orang perempuan, maaf orang perempuan. Yang mana mungkin dia bercakap, cakap bertubi-tubi kan. Yang ini maksudnya supaya apa? Supaya orang yang dengar tu, okey, oh, okay, okey, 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 okey. Kan, kita terima, dapat terima. Kan? ini cakap bertubi-tubi. Al-Quran ni ketika mana ia datang dengan ayat yang pendek-pendek, ia ibarat pesanan-pesanan yang bertubi-tubi. Jadi pesanan-pesanan yang bertubi-tubi ini dia mempunyai dia mempunyai hikmahnya yang juga kita akan sebutkan. Iaitulah kan. ini dengan kita mengetahui tentang kenapa surah Yasin ini disebutkan dalam hadis riwayat Tirmizi sebagai surah yang dinamakan sebagai Qalbul Quran. Ini jantunglah, kan jantung hati. Qalbu ni adalah jantung hati Al-Quran. Dalam hadis riwayat Tirmizi, hadis gharib, hadis yang daif kan. Um, Imam At-Tirmizi menyebutkan bahawa Nabi SAW menyebutkan inna li kulli shay'in qalban wa qalbul qur'an yasin setiap daripada sesuatu itu mempunyai jantung hatinya dan jantung hati al-Quran ini adalah yasin jadi persoalannya kenapa surah yasin ini dinamakan sebagai jantung hati al-Quran maka kata para ulama antaranya Imam Al-Ghazali dan juga Imam Fakhruddin Ar-Razi mereka menyebutkan bahawa di dalam surah Yasin ini Allah Subhanahu Wa Ta'ala menceritakan tentang perihal kiamat dan kebangkitan hari kiamat dan juga hari kebangkitan yang berkait dengan iman di dalam hati Perihal kiamat dan kebangkitan ini adalah satu benda yang berlaku di masa hadapan. Nabi SAW sendiri tidak pernah Melalui kiamat dan juga kebangkitan Tetapi Nabi menceritakan berdasarkan wahyu Yang Allah Taala sampaikan Rukun iman yang lain Yang ini berkaitan dengan iman kepada Allah Iman kepada malaikat, kitab dan sebagainya Semua perkara rukun iman yang lain itu Adalah rukun yang mana Nabi SAW sendiri Diturunkan Al-Quran Nabi berjumpa dengan Jibril Nabi berjumpa dengan Allah SWT Tetapi perihal kiamat ini Nabi sendiri tidak pernah melalui kiamat dan juga hari kebangkitan. Apa yang Nabi ceritakan adalah berdasarkan wahyu daripada Allah Subhanahu SWT. Maka ia sangat-sangat berkait dengan perkara yang berkaitan dengan hati iaitu kepercayaan. Yang ini keimanan. Maka keimanan itu yang mana dalam hati manusia yang menuntut kepada keyakinan sepenuhnya tentang hari kiamat dan kebangkitan maka ia dinamakan sebagai Qalbul Quran. Adapun Al Imam An-Nasafi menyebutkan bahawa dinamakan Kalbul Quran kerana orang yang mengamalkan surah Yasin adalah orang yang mengamalkan satu amalan yang boleh menguatkan hati di kala berlakunya kesusahan. ini yang saya nak sebutkan. ini kalau kita tengok tadi yang apa yang saya sebutkan tadi dari sudut sejarah ketika mana Islam datang ke tanah Melayu. Jadi kenapa surah Yasin ini menjadi surah yang mana dibaca di oleh masyarakat pada ketika itu. Terutama ketika mana berlakunya kematian kerana ada hadis yang baik juga. Ya ini Nabi Nabi SAW sebut Iqra'u Yasin ala mautakum. Ini bacakanlah Yasin kepada orang yang hampir kepada kematian. Satu ada nas walaupun hadis itu daif yang ini kita boleh guna. Yang kedua ketika mana berlakunya kematian kita tahu bahawa seseorang itu memerlukan sesuatu untuk menguatkan hati. Maka disebutkan oleh Al-Imam Nasafi bahawa dengan membaca surah Yasin ini boleh menguatkan hati orang itu ketika mana berada dalam kesusahan. Bahkan kita tengok tadi apa yang saya sebutkan tadi Dari sudut sirah Kenapa saya ceritakan sirah itu Kerana saya nak berikan gambaran kepada tuan-tuan dan perempuan Ketika mana surah Yasin ini diturunkan Selepas daripada dakwah Nabi SAW Tak diterima di Mekah Kemudian Nabi SAW pergi berdakwah di Taif Tak diterima Bahkan dikenakan dengan pelbagai bentuk uh, Tentangan baling batu Hampir berdarah dan sebagainya hingga kan di bawah pohon di utbah dan juga syaibah tu apa yang nabi doa Allahumma inni ashku dha'fa quwwati wa killa hillati wa hawani 'anil nas anta rabbi wa anta rabbul mustada'afin ila man takiduni ila ba'idin yatajahhamun am ila aduin malakat wa ammi illam yakun bika 'alayya ghadabun fala ubali dan yakni nabi SAW alaihi wasallam memohon bersyakwa yakni merintih kepada Allah Subhanahu wa ta'ala Ya ini Nabi katakan bahawa mungkin mereka ini tak terima mungkin ada khillatahillati mungkin ada strategi aku yang tak benar yang tak betul yang tak sesuai dengan mereka menyebabkan mereka tolak kau nak serahkan urusan aku ini kepada siapa kepada musuh-musuh yang mana mereka ini boleh melakukan sesuatu kepada aku Hmm. Tetapi kalaulah apa yang aku lakukan ini tidak menyebabkan engkau murka, maka Allah aku tak, tak kisah. Hmm. Ini menunjukkan Nabi SAW syakwa. Syakwa ni maknanya Nabi merintih kepada Allah Subhanahu SWT. Hmm. Yang ini sebab apa? Sebab nak menguatkan hati ketika mana ditolak dakwah Nabi SAW. Dan apa yang berlaku ketika mana Nabi nak balik ke Mekah, Nabi SAW membaca ayat Al-Quran kan? Hmm. Yang ini membaca ayat Al-Quran ini untuk menguatkan hati. Dan apa yang berlaku, jin mendengar apa yang Nabi SAW bacakan. Dan kemudian selepas daripada surah jin, turunlah surah yasin. Yang ini nak memberikan kekuatan kepada Nabi SAW selepas Nabi SAW di, dikenakan dengan pelbagai ujian. Bahkan ketika mana tiga tahun yang terakhir ini, Nabi SAW sangat kuat tentangan dakwah Nabi SAW. Ibarat Nabi SAW nak start balik ha, da dakwah balik di Mekah itu maka Allah Subhanahu Wa Taala menguatkan hati Nabi SAW sebab itu Allah kata dalam ayat yang ketiga inna kalaminal mursalim bahawa sesungguhnya kamu Muhammad kamu adalah sebahagian daripada rasul utusan kalau kita tanya pada diri kita kenapa Allah Subhanahu Wa Taala nak bagi tahu kepada Nabi SAW, kamu adalah sebahagian daripada Rasul Utusan. Sedangkan Nabi dah 10 tahun menjadi Rasul. Kenapa? Kerana surah ini antaranya adalah surah yang menguatkan Nabi SAW ketika mana Nabi ditimpa dengan kesusahan, kesukaran Yang sebelumnya antara kesukaran sebelum Nabi pergi ke Taif pun Adalah kesukaran ketika mana meninggalnya Abu Talib Dan juga wafatnya Sayyidatina Khadijah Jadi nak katakan kepada tuan-tuan dan perempuan Bahawa amalan kita membaca surah Yasin ini ketika mana kita berada dalam kesusahan ini yani kita memerlukan kepada kekuatan kita nak Allah Subhanahu Wa Taala mempermudahkan sesuatu urusan ada dia punya ada dia punya uh, sejarahnya kita kata ada sejarahnya sebab itu kita baca tak kisah kita baca ketika mana kita nak pergi haji anak-anak SPM dan sebagainya tak ada masalah kita baca tapi alangkah baiknya kalau kita tahu dari sudut sejarahnya dan kita tahu apakah message message yang Allah Subhanahu Wa Taala nak sampaikan dalam surah yasin. Jadi sebab itu tujuan saya kan membentangkan surah yasin ini juga berkongsi dengan tuan-tuan dan puan-puan supaya kita dapat mengorek kan khazanah-khazanah yang ditinggalkan oleh para ulama untuk kita tahu kenapa surah yasin ini sangat dekat dengan diri kita. Baik. Kemudian Al-Maududi dan juga syekh untuk menyebutkan dinamakan sebagai jantung Quran. Lantau, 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 mana lantau, lantau. Uh, maaf ya kalau ada tuan-tuan yang buka apa nama boleh Okey baik. So Al-Maududi dan juga Syekh Kutub menyebutkan dinamakan jantung Al-Quran surah Yasin ini kerana surah ini mempersembahkan mesejnya dengan desakan yang bertubi-tubi yang saya sebutkan tadi. Antara ciri-ciri surah Makiah ni ayatnya pendek-pendek. Jadi menunjukkan bahawa ayat itu datang memberikan desakan yang da mana dapat menghancurkan kekerasan hati. Yang ini sepatutnya orang yang membaca surah Yasin ini kan dengan kefahaman insya-Allah kan dapat menyebabkan hati kita yang rasa keras kan kita yang mungkin ghafilun Allah Subhanahuwataala sebut tentang kenapa orang musyrikin mereka tak menerima al-Quran antaranya kerana mereka ni ghafil mereka ni hati mereka keras. Maka sepatutnya dengan kefahaman dan juga bacaan kita surah Yasin ini, mesej-mesejnya itu dapat menghancurkan kekerasan hati kita insyaAllah. Bismillah. Baik. Kemudian. Uh, baik. Kelebihan surah. Surah Yasin. Banyak hadis-hadis berkaitan dengan kelebihan surah Yasin. Adapun banyak hadis-hadis tersebut berstatus baif ataupun ada sebahagian yang mungkin berstatus yang lebih teruk iaitu mungkar, ada bahkan palsu. Adapun, kalau kita nak katakan hadis yang boleh dijadikan hujah tentang kelebihan surah Yasin, maka hadis ini sudah memadai ada pada kita dan kita amalkan itu kata junduk an junduk qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man qaraa yasin fi lailatin ibtigha aw jillah ghufira lah. ataupun dalam riwayat lain yang mengatakan asbah mawfuran ya, ini dia berpagi-pagian dalam keadaan diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala ini daripada junduk berkata Nabi SAW bersabda, sesiapa yang membaca surah Yasin pada suatu malam, tak kira malam mana, malam jumaat, malam kamis, malam isnin, malam sabtu, malam selasa dan sebagainya. Bila sahaja dia membacakan kerana mengharapkan keredaan Allah. Nah, ini yang penting iaitu membaca dengan mengharapkan keredaan Allah. Bahkan kita membaca dengan kita nak faham pun kita nak mengharapkan keredaan Allah. Ini yani kita mindset. Kita nak faham ni bukan sekadar kita nak faham ilmu semata-mata tapi kita nak mengharapkan redha Allah dengan kita berusaha untuk amalkan insya-Allah. Nescaya apa yang Allah SWT kata, Allah akan memberikan keampunan kepadanya. Dalam kehidupan kita ini, tidak ada satu yang lebih besar daripada keampunan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Maka sebab itu kalau kita pegang dengan surah ini mungkinlah kan. Mungkin kalau dalam uh, masyarakat kadang-kadang kita tengok kan ada yang bersetuju, ada yang tak bersetuju dari sudut bacaan surah Yasin ini dan pelbagai. Ini. Tapi kalau dia sudut sejarah saya dah ceritakan tadi memang ada dari sudut uh, bagaimana ia memberikan kekuatan kepada Nabi SAW Dan dari sudut kelebihan dengan hadis yang kita boleh pegang pun Bahawa ia memberikan kelebihan iaitu Diberikan keampunan kepada orang yang membacanya Satu perkara yang kita kena faham Tentang kelebihan surah ataupun fadilat surah ini Kita kena bezakan di antara fadilat dengan uh, tajarubat Fadilat ini, kelebihan surah ini ia mestilah datang daripada hadis Nabi SAW yang kita boleh jadikan ataupun gunakan sebagai hujah. Ataupun ada pun tajarubat yang, ini yang digunakan oleh para ulama sebagai contoh, sebagai bentuk-bentuk amalan-amalan tertentu. Maka kita boleh juga untuk amalkan tetapi dia tidak sama dengan kelebihan. Kelebihan ni maknanya siapa saja di kalangan tuan-tuan dan puan-puan ataupun saya yang mana membaca surah Yasin ini pada mana-mana malam dan mengharapkan keredaan Allah Subhanahu Wa Taala nescaya Allah Subhanahu Wa Taala akan bagi keampunan. Maknanya fadilat ni semua orang boleh dapat. Adapun tajarrubat yang mana sebahagian uh, ulama yang mana memberikan cara yakni dengan menggunakan surah Yasin yakni mendapat perkara-perkara yang tertentu Maka boleh jadi kita mendapat Dan boleh jadi kita tak dapat Adakah kita menafikan perkara tersebut Kita tak nafikan Kerana ayat Al-Quran ni Allah SWT dah sebut Tentang Al-Quran ini sebagai syifa Al-Quran ini dengan pelbagai kelebihan-kelebihan Al-Quran Allah dah sebut sendiri terhadap Al-Quran Tetapi mungkin Dia menjadi berkesan kepada orang tertentu Kerana dekatnya dia dengan Allah SWT Itu tajarubat Tapi kalau kelebihan Fadilat Siapa sahaja yang buat dengan benar dan bersungguh dengan apa yang disebutkan dalam hadis insya-Allah akan diberikan perkara tersebut kepada orang, -orang tersebut. Baik. Salam Assalamualaikum uh, Ustaz. Uh, tolong share taip nama kitab tafsir dan ulama pengarang kitab tafsir ikut susunan ayat contoh surah ayat. Baik. Mujarrobat ha, mujarrabat ha, lebih kurang sama tajrubat ataupun mujarrabat tajrubat ni maksudnya dia punya pengalaman Mujarrobat yang, ni, uh, benda yang ha, ni, pengalaman. ni benda yang memberikan mujarab tajrubat ni pengalaman mujarab ni benda yang memberikan mujarab lah baik eh uh, apa ni tafsir itu adalah tafsir eh uh, uh, Abdul Rahman Syekh Abdul Rahman Habanakah uh, tafsir ni tu apa nama aku lupalah ah uh, Allahumma salli nanti ana ana ingat nanti ana akan berikan insyaAllah. Baik. Baik. Kemudian, kita tengok kemudian tentang tema surah Yasin. Tuan-tuan dan puan-puan, setiap surah di dalam Al-Quran, Allah Subhanahu Wa Taala mendatangkan tema-tema dia yang tertentu. Yang mana tema-tema yang -tema surah dalam Al-Quran ini, dia berbeza-beza. Walaupun mungkin kita tengok kandungan yang hampir sama Cerita tentang hari kiamat Surah An-Naba cerita tentang hari kiamat Tapi tema besarnya itu Berbeza setiap daripada surah-surah Al-Quran Maka disebutkan oleh para ulama Antaranya tema surah Yasin ini Yang besarnya itu Utamanya itu adalah Nak memperakui kekuasaan Allah SWT Dan kalau surah Fatir saya sebutkan tadi Allah Subhanahu mencipta daripada sesuatu yang tidak ada kan, ha, tanpa pelagiat, maka surah Yasin ini nak mengukuhkan lagi tentang kekuasaan Allah dengan apa menjelaskan kebenaran kehidupan selepas daripada kematian. Yang ini cerita tentang hari hari akhirat. Sebab itu kalau kita tengok berdasarkan tema ini para ulama membahagikan surah ini berdasarkan tema itu. Ini yani kekuasaan Allah Subhanahu Wa Taala untuk menceritakan menjelaskan tentang hari akhirat. Maka kalau kita tengok sebagai contoh surah Yasin daripada ayat yang pertama hingga ayat yang ke-12, maka Allah Subhanahu Wa Taala menyebutkan tentang kesempurnaan kekuasaan Allah Subhanahu Wa Taala yang tidak ada kekurangan. Antaranya Allah kata Tanzilal Al Azizur al Rahim. Allah Subhanahu Wa Taala menurunkan Al Quran Al Aziz Allah Al Aziz Allah Al Rahim. Dan kemudiannya Allah Subhanahu Wa Taala sebut Allah yang mengutuskan Nabi SAW sebagai pemilik dan Allah Subhanahu Wa Taala sebagai pemilik risalah. Dan ini cerita tentang kekuasaan Allah. Allah yang mengutuskan Nabi. Nabi adalah Mursalin. Allah Subhanahu Wa Taala pemilik risalah bukan Nabi. Wal Quran. Yang ini dengan adanya sumpahan terhadap Al Quran menunjukkan ketegasan bahawa Allah lah yang memiliki risalah tersebut. Dan kemudian dalam ayat yang pertama hingga ke-12 ini juga Allah ceritakan tentang respon ini golongan manusia terhadap risalah yang dibawa. Ada orang yang ghafil, ada orang yang menerimanya, ada orang yang mana Allah Subhanahu Wa Ta'ala tulis setiap kebaikannya. Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma ya. Kemudian pada ayat yang ke-13 hingga 32. Yang ini kita tengok dari sudut kerangka dulu. Ha, sebelum kita pergi secara lebih uh, detail kepada ayat-ayat tersebut tiga ayat 13 hingga ayat 32. Allah ceritakan tentang kisah ashabul qaryah yang membuktikan Rasul itu membawa petunjuk. Ini mungkin tuan-tuan dah pernah dengar cerita tentang ashabul qaryah. Kemudian tentang kudrat Allah Subhanahu Wa Taala membangkitkan semula selepas kematian. Ini cerita tentang pemuda hujung kota yang mana dia dibangunkan, dibangkitkan, yang mana dia berada di dalam syurga. Ini cerita tentang kudrat Allah Subhanahu Wa Taala membangkitkan semula selepas daripada kematian kemudian ayat 33 hingga 68 Allah ceritakan tentang kehebatan kekuasaan Allah melalui penciptaannya, ayat berkaitan dengan wa'ayatullahum wa yang ini ada tiga wa'ayatullahum dalam ayat-ayat ini, cerita tentang kekuasaan Allah subhanahu wa ta'ala kemudian dalam masa yang sama Allah ceritakan juga pengakhiran bagi orang yang beriman dan orang yang ingkar kepada risalah Allah subhanahu wa ta'ala yang penutup Allah subhanahu wa ta'ala memberikan penegasan semula terhadap kekuasaan Allah terhadap menghidupkan semula manusia terhadap kebenaran nabi dan kebenaran di salah dan juga hari akhirat. So, kita nampak daripada kita nampak daripada susunan susunan uh, ayat al-Quran ini uh, Allah Subhanahuwataala menyusun surah Yasin ini berdasarkan temanya yang besar iaitu Allah Subhanahu memperakui kekuasaan Allah Subhanahuwataala dengan menjelaskan uh, menjelaskan tentang hari hari kiamat. Baik. Selain daripada tema besar tadi, ada tema-tema sampingan yang kita lah kita nampak yang ada juga dalam surah-surah yang lain. Yang ini saya simpulkan, yang ini mudahkan dalam akronim. Yang ini tuan-tuan dan puan-puan ambil. Yang ini akronim ni Yasin mana kita Uh, faham dan juga kita ingat bahawa sekurang-kurangnya ada lima tema-tema dalam Al-Quran, dalam surah Yasin. Ha. Yang ini yang pertama Allah nak ceritakan tentang yang Maha Esa, yang ini kudrat Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian Allah nak bawakan kita kepada akhirat yang pasti. Ha. Yang ini kita tengok dua perkara ini, beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan juga hari akhirat ini adalah dua keimanan yang saling berkaitan. Ha. Sebab itu dalam hadis Nabi SAW, Nabi banyak sebut man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir. Siapa yang beriman kepada Allah dan juga hari akhirat. Ini saling berkaitan di antara keduanya. Kemudian semangat dakwah yang berterusan. saya dah sebutkan tadi tentang bagaimana surah Yasin ini memberikan semangat kepada Nabi SAW untuk meneruskan dakwah. Tiga tahun yang terakhir yang mencabar. Teruskan dakwah. Dan kita tengok dalam surah Yasin ni nanti ada cerita tentang ashabul qaryah penduduk pemuda hujung kota pun cerita tentang semangat dakwah. Ai tentang isi al-Quran yang benar. Wal Quranil Hakim dan N yakni tentang Nabi SAW sebagai pembawa risalah. Nabi sebagai pembawa risalah. Inna kalaminal mursal. Baik. Sebelum saya teruskan ada soalan ke? baik kalau yang tadi bertanyakan tentang uh, yang mengikut penurunan kitab tafsir itu adalah tafsir dalam bahasa Arab ma'aridh apa pula ustaz yeah. uh, kalau saya kata orang yang sakit uh, dia jauh uh, kat hospital kan kita dekat apa ni dekat rumah ni bacakan yasin untuk kes kesembuhan dia ke niat untuk kesembuhan dia dan memudahkan rawatan dia macam mana pendapat ustaz berkaitan tu Tak ada masalah. kerana ketika mana kalau contoh ahli keluarga kita yang ini kita mohon dijauhkan mudah-mudahan Allah jauhkanlah daripada wabak yang kita tengah hadapi sekarang ini dan Allah jauhkan kita dan juga ahli keluarga insyaallah. Contohnya kalaulah kan kalaulah dengan izin Allah nauzubillah kan yang ni contoh ada ahli keluarga kita yang kena covid. Kan. Yang ni kita nak uh, selain daripada dia yang menghadapi masalah tersebut, kita sebagai ahli keluarga juga merasa susah hati. Kan. So tak ada masalah. Kan yang ni kita baca tu dengan niat kita pun nak rasa tenang kan supaya kita tak uh, kata apa kita tak rasa rasa orang kata apa macam mungkin menuduh takdir ke, Kenapa kita dan sebagai kenapa Ahli keluarga, yang ini untuk ketenangan diri kita Dan untuk memberikan uh, Ini tak ada masalah kan. Untuk orang kata apa uh, Kita sebagai uh, Tabaruk dengan ayat-ayat Al-Quran, kan, sebagai Salah satu syifa, tak ada masalah Baik Salam ada siapa yang sempat Habis salin tema Surah Yasin Uh, ini, yang ni masih lagi tema ni. Ini saya tak pasti mungkin nanti saya akan bagi kepada pihak pengurusan Tafakur uh, untuk diberikan kepada tuan-tuan dan perempuan insyaAllah. Misau. Uh, boleh, boleh. Baik. Izinkan saya untuk saya masuk satu je ayat daripada surah Yasin ni. Kita ada empat minit lagi. Boleh ke tuan-tuan? Empat kita gunakan masa. Dalam empat minit ni saya ten sebutkan tentang Tafsir ayat yang pertama surah Yasin iaitu lah perkataan Yasin itu sendiri. Saya sebut di awal tadi saya katakan bahawa Yasin ini tak diketahui makna dari sudut hakikat. Maknanya inilah makna surah Yasin kita tak boleh kata macam tu. Tetapi saya sebutkan juga tak benafikan bahawa kita boleh kan? ataupun para ulama lah kan? para ulama berusaha untuk memahamkan kita mencari apakah hikmah ataupun apakah tafsiran-tafsiran berdasarkan ayat-ayat yang ada dalam surah yasin sebagai contoh makna yasin ini kata para ulama antaranya yakni ulama silam berkata al-qurtubi dan sebagainya mereka menyebutkan yasin antara maksudnya adalah ya insan panggilan ya itu adalah panggilan sin itu adalah insan ataupun kata ya sayyid ya sayyidul bashar wahai tuan ketua bagi segala manusia panggil maknanya panggilan kepada nabi SAW kenapa Allah Subhanahu wa taala memanggil nabi SAW alaihi wasallam kita tengok ayat yang ketiga Allah kata innaka wahai seolah Allah panggil wahai ketua bagi segala manusia nabi SAW sesungguhnya engkau kerana Allah Subhanahu Wa Taala tujukan ayat yang ketiga kepada Nabi SAW. Innaka. Inna kala minal mursalin. Dan hmm. jadi kenapa Allah tujukan kepada Nabi so SAW? Maka nanti pada ayat yang ketiga saya akan terangkan. Tapi nak sebutkan bahawa Yasin itu antara maknanya adalah Yasayidil Bashar. Ini kata para ulama. Hmm. Antara maknanya. Baik. Ada juga ulama kontemporari yang mana menghubungkan ayat pertama dengan ayat yang terakhir. Ini biasa yang berlaku oleh uh, di dalam Al-Quran, yang ini hubungan ayat pertama ataupun ayat-ayat yang awal dalam surah dengan ayat-ayat yang terakhir di dalam surah. Jadi makna Yasin ni antaranya kata para ulama, makna Ya itu menunjukkan Ya Allah. Sin itu menunjukkan kepada Subhanah yang mana diambil daripada ayat Al-Quran. Daripada surah Yasin sendiri, di akhir surah Yasin, yakni Allah kata, فَسُبْحَانَ اللَّذِي سُبْحَانَ فَسُبْحَانَ اللَّذِي بِيَدِهِ مَلَكُوتُكُلْ نِشَيْنِ Setiap segala sesuatu ini di dalam kudrat Allah, pengetahuan Allah Subhanahu Wa Taala. Malaku tukul kulli syai'in wa ilaihi turja'un. Dan kepada-Nya lah yang mana manusia ini dikembalikan. Jadi kita tengok kan yang kedua pun ya Allah dan juga subhanallah ini menunjukkan kepada tema tadi kan, tentang kekuasaan Allah Subhanahu Wa Taala tentang memperakui kekuasaan Allah Subhanahu Wa Taala yang menjadi tema besar dengan menjelaskan tentang uh, kebenaran Hari-hari akhirat. Jadi insyaAllah mungkin sekadar tu. Uh, perkongsian pada pagi ni. kaitan dengan mukaddimah Surah Yasin. Dan ayat yang pertama. InsyaAllah uh, pada minggu yang akan datang. Ini dua minggu yang akan datang. Kita akan masuklah uh, ke dalam Surah Yasin insyaAllah. Kalau ada soalan, terima kasih uh, Puan Alijah. Uh, ini dalam masyarakat. Uh, Ma'arij at-tafakur wa daqa'iq at-tadabur tuan pengarang nasyih uh, Abdul Rahman habanakah ada soalan Dah sebelum kita tutup Baik. kalau tak ada soalan uh, saya tak pasti mungkin saya bagi semula kepada at tafakur uh, tim tafakur ataupun macam mana ataupun tutup tu. Saya serah balik dah kot. Dan kepada Tim Tafakud Fiddin. Apa yang baik tu datang daripada Allah SWT. Yang lemahkan tu pada diri saya sendiri. Saya mohon ampun kepada Allah. Terima kasih kepada tuan-tuan yang sudi sama pada uh, pagi ni. Kita jumpa lagi pada pertemuan akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ustaz. Terima kasih. Terima kasih, Terima kasih banyak. Terima kasih.